Bukun kita ni. Hamil bazar. La resam piri ni lah. Okay. Ini tu sahaja lagi sahaja lagi awal sahina. Dari pasi berbapa apa yo? Git le sahina. Proud kita layan kita awal sahina. So are you guys ready for this? Yes. So let's do this. Okay. Hey!
I like that.